Ya metal, metal. Metal. Tak ngono. Metal. Terus Iki kok sale kadang tulang. Tulang iki lho ngono aja. Adek-adek ayo lho masuk gue. Anjing gak ana sama 1000 dik. Nah, adek-adek Kak tunggu tunggu mari. Nah paru-paru, paru-paru. Lepas. Lepas, trot. Kalian bunuh. Kita doakan. Diterima di sisinya. Kendala apa tak jago no? Pasen deh. Tidak diterima di sisinya. Amin. Lepas. Bapak beli yuk. Ibu. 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 Ib